Okay, hi guys. I Gary daripada JCR Motor. So hari ni kita Gary nak bawa korang review sebuah SBK yang limited dekat pasaran. Dekat Selunia ni dia limited. Alright. Ini Suzuki Gixxer 1000 GSX-R 1000 yang 25 tahun anniversary limited edition. Dekat seluruh satu dunia hanya ada 1000 unit saja. Ini yang salah satulah. Ini yang seri number 667 per 1000 punya salah satu unit. So setakat ni I belum jumpa lagi, ini yang first I jumpa. So memang limited edition. Korang nak buat collection pun boleh. Sangat sangat berbaloi lah. Oh, datang dengan full jajan. Brembo ke, Racing Disc, Power Commander, Cruise Shifter semua ada. Korang tengok video sampai habis, kita review. Harga hanya RM43,000, minimum deposit RM100, bulanan bulanan RM700 lebih selama 7 tahun. Tahun dibuat 2010, import baru ah. Owner dulu beli baru, import baru, bukan recon, ini import baru. Jom kita tengok. First, ada latar dengan windshield zero gravity, Brenter punya windshield racing. Mirror block tu dia pakai sinar punya. Ini ada sinar. Sebab kalau dah buang saya mirror, biasa tak ada sinar kan? Ini ada sinar. Okay, ada headlamp protector guard. Tayar depan ada dalam 65%. Bridgestone Battleac S22. Atas dulu, ini Brembo punya Master Pump RCS19. Disc brake tu pakai RRC Japan punya. Lepas tu ada fork slider. Showa punya fork boleh adjustable punya. Okay, nampak ada adjustable. Atas bawah boleh adjust. Evo punya steer brake hose, racing hose. Lepas tu Tokiko punya caliper. Ada radiator guard lagi atas bawah. Okay, so handle grip pun pakai ini yang span punya. Memang sangat grip. Tengok lambang dia, Wonder Go, limited edition. Dia timbo, dia masuk Wonder Go. Sangat solid. Lepas tu korang tengok ni ada seri number. Ini yang nombor 667 unit per 1000. Ini seri number dia. Okay, kunci dua-dua pun ada. Spare key pun masih ada. Showa punya suspension adjustable. Alright. Tengok ni Steven lambang dia. Made in Japan eh, CBU. Dulu beli baru. Okay, engine guard. Racing full rest. Belakang pun pakai hose, setiap beri hose Evo. SBK punya exhaust titanium. Full system. Tayar belakang pun 70% macam tu lah. Brixton S22 Battleac. Eko belakang dah buang. Pemijah belakang masih ada. Ini kita bagi single seat sekali. Ini seat. Kalau korang nak single ride, boleh pakai single seat. Kita bagi sekali. Single seat tu warna ini. Warna mesh lah. Warna biru. Okay. Kita tengok dalam. Ada barang baik. Ada power commander. Nampak? Okay. Ini power commander dia. Alright. Kita tutup. Nanti kita start engine. Okay, ada racing full rest oh. Racing full rest. Ada cruise shifter, nampak? Dalam ni, ada cruise shifter, wire dia. Cruise shifter. Dengan mileage, original hanya RM60,000. Alright, jom kita. Okay, jom kita start. Alright. Kita tarik clutch. Wih, memang sangat bad. Alright, lepas tu korang tengok ada standing member original KYB. Alright, so kalau korang yang minat boleh PM kita lah. Tahun 2010 import baru punya Suzuki Gixxer 1000R limited edition, 25 tahun anniversary. Harga hanya RM43,000, minimum deposit RM100, bulanan RM700 lebih selama 7 tahun. So yang minat boleh PM kita lah. So motor ni datang dengan full jajan, cruise shifter, power commander semua ada. Yang minat PM kita. Memang vibe punya.